Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Razik Razikin Abdullah. Dan saya Haryanti Cimatusin. Berita-berita utama malam ini. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri berkenan berangkat menyaksikan perlawanan bola sepak bagi acara Pesta Bola Sepak Imagine. Bidang STEAM melengkapkan pelajar berkemahiran dan berpengetahuan serta memupuk kreativiti, pemikiran kritis dan berkemahiran menyelesaikan masalah. Keberangkatan rasmi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke Thailand dan kunjungan muhibah Baginda ke Kemboja jelas mencerminkan hubungan diplomatik dan kekerabatan hubungan mesra yang sekian lama terjalin antara negara Brunei Darussalam dengan Thailand dan Kemboja. Detik-detik penting sepanjang keberangkatan Baginda itu dimuatkan dalam sorotan keberangkatan rasmi Baginda ke Thailand dan kunjungan muhibah Baginda ke Kemboja. As the world's longest reigning monarchy, Your Majesty is highly respected worldwide. Your Majesty has also become an inspiration to world leaders as a result of Your Majesty's tireless commitment to the welfare, development, and happiness of the Brunei people for the past 57 years. I wish you and the government of Thailand every success in this endeavor. As this year marks four decades of friendship between our two countries, it is an opportune time for us to reflect on our shared achievements
and plan the road ahead towards a better future. Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Jel Mohtadi Billah Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, dan Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Jusaliab Rahman, berkenan berangkat menyaksikan perlawanan bola sepak bagi acara Pesta Bola Sepak Imagine antara pasukan DPMMFC dengan legenda Liga Perdana Inggeris. Perlawanan berlangsung semalam di Stadium Negara Arsenal Bolkiah, Berakas. Berangkat sama paduka-paduka Adinda dan anak de Duli Yang Teramat Mulia. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim, Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Madhul Bolkiah, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihanul Bolkiah. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Abang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan, Datuk Seri Paduka Haji Khairuddin bin Haji Abdul Hamid, Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi, selaku Ketua Pegawai Eksekutif Darussalam Assets, dan Dayang Nur Surainah binti Haji Tengah, Pengerusi Imagine Sendirian Berhad. Dalam perlawanan ini, pasukan DPMMFC menewaskan pasukan legenda Liga Perdana Inggeris dengan keputusan 4-2. Untuk DPMMFC, law kedudukan masih berkawal. Gol yang kedua. Percubaan dari jarak jauh. Oh! Itu dah gol. Duli Yang Teramat Mulia berkenan menyempurnakan penyampaian pingat dan piala kepada juara dan naib juara perlawanan. Pesta Bola Sepak Imagine dianjurkan oleh Imagine Sendirian Berhad sempena sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-40.
Sempena sambutan Hari Bomba ke-64, Jabatan Bomba dan Penyelamat petang tadi menganjurkan majlis membaca surah Yasin dan tahlil bagi almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Khairi Waddin, almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Nak Damit dan almarhum Duli Antara Mak Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis diadakan di Kubah Makam Diraja. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Haluan Dalam Negeri. Majlis dihadiri oleh 150 anggota terdiri daripada pegawai kanan, pegawai, anggota serta kakitangan Jabatan Bomba dan Penyelamat. Integrasi sains, teknologi, kejuruteraan, seni dan matematik STEAM menjadi pemangkin kepada inovasi dan kemajuan. Justru, permintaan pelajar yang mahir dalam bidang STEAM juga semakin meningkat. Dengan melengkapkan pelajar berkemahiran dan berpengetahuan serta memupuk kreativiti, pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah. Perkara itu antara yang disentuh oleh Menteri Pendidikan semasa Majlis Perasmian Konvensyen Pemimpin Sekolah kali ke-6. Majlis Anjuran Jabatan Pengurusan Pendidik dengan kerjasama Jabatan Sekolah-Sekolah berlangsung pagi tadi di Dewan Bridex Jerudong. Yang berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Haji Romaizah binti Haji Muhammad Saleh menjelaskan, Pusat Kerjasama Sains, Teknologi dan Alam Sekitar STEP dan Pusat Keusahawanan Inovasi EIC berusaha ke arah mewujudkan peluang pembelajaran untuk mengintegrasikan pelbagai disiplin yang memanfaatkan kebolehsuaian, daya tahan dan minda pelajar. The leadership role of school administrators is indispensable in advancing STEAM education in our classrooms. By fostering a culture of innovation, providing support and resources, and cultivating meaningful partnerships, school leaders can ensure that every student has the opportunity to develop the critical thinking, creativity, and problem-solving skills who are not just prepared to face the challenges of tomorrow, but who are poised to lead us toward a brighter, more inclusive future. Majlis diikuti dengan pelancaran rangka kerja dan buku panduan digital citizenship. Rangka kerja tersebut menyediakan panduan komprehensif kepada pihak berkepentingan dalam meningkatkan pengetahuan, kemahiran yang relevan, sikap dan nilai turas sebagai pengguna yang bertanggungjawab dalam dunia digital. Lebih 300 peserta terdiri daripada para pemimpin sekolah menghadiri konvensyen. Dengan tema pemimpin berkualiti, pendidikan berkualiti, konvensyen antara lain bertujuan mengukuhkan kesepaduan sistematik di dalam Kementerian Pendidikan dengan memupuk budaya berkolaborasi antara semua pihak yang berkepentingan. Konvensyen pemimpin sekolah dihasrat merangkumi pengukuhan kapasiti dan kompetensi pemimpin sekolah, peningkatan accountability bersama di antara jabatan dan sekolah dalam pelaksanaan inisiatif Kementerian Pendidikan dan pengiktirafan kepada sumbangan dan pencapaian sekolah-sekolah. Konvensyen berakhir dengan penyampaian surat pelantikan pemimpin-pemimpin sekolah baru dan insentif sekolah bagi sekolah-sekolah kerajaan yang mencapai kecemerlangan dalam peperiksaan awam. Penyampaian surat lantikan dan insentif disempurnakan oleh Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Haji Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Pada majlis tersebut, beberapa buah sekolah rendah dan sekolah menengah yang mencapai kecemerlangan dalam pelbagai kategori menerima anugerah, antaranya keputusan cemerlang dalam penilaian sekolah rendah PSR dan pencapaian dalam penilaian Whole School Evaluation WSE 2023. Pengurusan risiko kesihatan pekerjaan dan pencegahan tekanan atau burnout antara yang disentuh semasa sesi persidangan keselamatan dan kesihatan di tempat kerja. Ikuti bahan beritanya selepas ini.
Seorang ketua kampung adalah peneraju kepada pembaharuan dan pembangunan kampung seiring dengan wawasan 2035. Ketua kampung juga perlu berganding bahu dalam merancang dan melaksanakan projek dan aktiviti dengan sokongan dan kerjasama ahli-ahli Majlis Perundingan Kampung dan juga penduduk kampung. Perkara itu dikongsikan semasa Majlis Penyampaian Sijil Lantikan Ketua Rancangan Perumahan Negara Kampung Retai, Mukim Bokok. Majlis diadakan di Dewan Kemasyarakatan Mukim Bokok pagi tadi. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Awang Muhammad Usamah bin Haji Sarbini, pemangku pegawai daerah Temburong. Awang Abdul Aziz bin Haji Muhammad Yusof dilantik menjadi Ketua Kampung Rancangan Perumahan Negara Kampung Ratai. Persidangan Keselamatan dan Kesihatan di Tempat Kerja 2024 sempena Hari Keselamatan dan Kesihatan di Tempat Kerja Sedunia diteruskan lagi hari ini dengan beberapa sesi perbincangan merangkumi pelbagai tajuk mengenai keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Persidangan ini menjadi wadah penting bagi pakar dan wakil kerajaan dan industri serta pakar kesihatan untuk mengongsikan ilmu dan pengalaman serta membincangkan isu kontemporari berkaitan penambahbaikan dalam budaya keselamatan dan kesihatan di tempat kerja. Antara isu yang disentuh, kesan dan strategi untuk keselamatan dan kesihatan tempat kerja, pengurusan risiko kesihatan pekerjaan dan pencegahan tekanan atau burnout. We've taken proactive steps to prioritize mental health awareness. Our sharing set more than just staff. 49 pelajar tahun 7 dan 7 guru sekolah penaka pagi tadi mengadakan lawatan sambil belajar ke Balai Raya Orang Kaya Surah Haji Tuba, Kampung Senokoh, Mukim Labu, daerah Temburong. Semasa lawatan, rombongan menyaksikan demonstrasi proses pembuatan Mi Senokoh, proses mengamping dan mempelajari tarian tradisi Puak Murut. Lawatan diharap dapat memberikan gambaran lebih jelas mengenai hasil produk dan perkhidmatan yang disediakan oleh Majlis Perundingan Kampung MPK Senokoh. I actually love the activities because the local, it's always nice to meet the local people because they're always really, really nice. It's never a surprise to see how nice they are. And the activities are also very enjoyable because they're unique. I really like the activities and yeah, it's just really fun. So we've watched people produce noodles, we've done some dancing. Menderma darah merupakan amalan berkebajikan yang dapat membantu mereka yang memerlukan. Sebuah itu, Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hasanal Bolkiah dengan kerjasama Pusat Pendermaan Darah Hospital Raja Isteri Pinanak Saleha pagi tadi mengadakan kempen derma darah. Kempen bertujuan bagi menggalakkan tanggungjawab sosial terhadap masyarakat di samping meningkatkan kesedaran tentang manfaat menderma darah terhadap tubuh badan dan kesihatan penderma. 54 pen darah berjaya dikumpul semasa kempen berlangsung. Ya, untuk kepentingan bersama kan, maybe someday, sometime I will need the blood too. So now we menyumbangkan, maybe another time kita ni yang menerima nantilah. It is better off to start early, masa kita ni masih lagi muda atau sehat. Kalau sudah kita ni indah lagi berlaku menderma darah, so we pass the time untuk menderma lah. Donation ni kan untuk ada kepentingan untuk kita ni lah juga. Ya, selain untuk kita ni, Tani juga boleh membantu juga yang memerlukanlah, lebih memerlukan untuk kita ni lah. So, dengan adanya usaha ni, kami boleh lagi apa menyokong itulah pihak MOH untuk membantu yang memerlukan lagi lah. Berapa kali memang dah lagi ingat pulang tu lah. Tapi jenisnya all lah. Kalau sudah menderma darah ni, tubuh badan sehat lah, segar. Kebaikan untuk menyelamatkan nyawa. Banyak kali dalam buku nak terkira. Saya sendiri jenis B+. Untuk kesihatan diri saya juga dan untuk menolong kerajaan Brunei menambah darah stok yang ada masa ni lah. Kali kelima lah macam tu. AB+. Bahagian Industri dan Ekosistem Perniagaan IPE melalui Unit Sukatan dan Timbangan SDT di bawah Kementerian Kewangan dan Ekonomi
akan melaksanakan kerja-kerja pemeriksaan dan penelitian bacaan ketepatan ke atas alat sukatan jenis pam minyak di stesen-stesen minyak. Langkah berkenaan adalah selaras dengan Akta Sukatan dan Timbangan 1983-151 yang menyatakan pemeriksaan bacaan ketepatan sah dan berdaftar dengan unit SDT adalah dikendaki ke atas penggunaan alat sukat dan timbang bagi tujuan perdagangan. Dengan memikirkan keselamatan dan kesejahteraan orang ramai serta para tenaga kerja yang terlibat sepanjang kerja-kerja pemeriksaan dan penelitian tersebut, stesen-stesen minyak akan ditutup bermula pukul 9 pagi hingga selesai dengan anggaran pelaksanaannya sekitar 2 jam. Pemeriksaan dan penelitian ke atas stesen-stesen minyak ini adalah pemeriksaan rutin yang dikendalikan sebanyak 3 kali setahun. Keseluruhan jalan di Simpang 373 Jalan Subuk ditutup sementara disebabkan kerja-kerja membaik pulih jalan runtuh dan tanah susur di jalan berkenaan. Jabatan Kerja Raya dalam maklumannya memberitahu penutupan bermula esok 2 Mei sehingga kerja membaik pulih selesai. Penduduk simpang berkenaan dinasihatkan untuk meletakkan kenderaan di luar kawasan yang terjejas untuk sementara waktu sehingga kerja-kerja membaik pulih jalan berkenaan selesai dilaksanakan. Dua buah syarikat masing-masing dikenakan kumpulan RM1,000 kerana didapati melakukan kesalahan akta kesalahan-kesalahan rampaian 2021 penggal 30 di tempat awam. Syarikat Pengeraja Yusof bin Pengeraja Ahmad Sdn Bhd dan Jinsho Sdn Bhd dikendaki menjelaskan kompaun dalam tempoh 7 hari. Jika gagal membayar, syarikat-syarikat tersebut boleh dihadapkan ke mahkamah dan jika sabit kesalahan, boleh dikenakan hukuman denda tidak kurang dari RM2,000 dan tidak melebihi RM10,000. Dan bagi kesalahan kedua dan berikutnya, boleh dikenakan hukuman denda tidak kurang dari RM10,000 dan tidak melebihi RM30,000 dihukum penjara bagi satu tempoh tidak melebihi 12 bulan atau kedua-duanya sekali.